batu pertama dilontar oleh ayah suraya sendiri. Hai. Assalamualaikum. Welcome back to my channel. If this is your first time here, nama aku Shafinas. Untuk video hari ini, kita akan bercakap tentang satu kes yang aku tak pernah nampak siapa-siapa lagi cakap pasal ni. Mungkin sebab ia berkenaan dengan satu topik yang agak kontroversi iaitu rejam, tapi perlu kita cakap pasal benda ni, terutama bila ia melibatkan penganiayaan dan fitnah sampai ada korban. Pertama kali aku tahu pasal kisah suraya Manu Chehri ialah masa aku masih lagi seorang student dulu aku tengok filem The Stoning of Soraya M dan aku agak terkesan lah dengan filem tu dan lepas dah lama pun aku masih tak lupa lagi pasal kes ni tahun lepas aku beli novel pasal cerita ni sebab selalunya novel lebih detail daripada movie kan jadi aku akan share dengan korang tentang siapa Soraya Manu Cihri. Suraya Manu Cihiri dilahirkan pada 12 Februari 1951 di sebuah perkampungan terpencil yang bernama Kupaye di Iran. Penduduk kampung ni kebanyakannya hidup serba kekurangan dan seperti kebanyakan kampung terpencil di Iran pada zaman tu dan mungkin sampai sekarang mereka mengamalkan sistem village council. Village council ni maksudnya bila berlakunya satu hal ataupun kes dalam kampung tu mereka tak nak campur tangan orang luar untuk menyelesaikan masalah mereka tak nak campur tangan penguasa atau polis ataupun orang dari kampung lain penduduk kampung akan adakan mesyuarat dan ketua kampung akan bertindak sebagai hakim yang berhak memberi kata putus dalam penyelesaian konflik dan jika perlu menjatuhkan hukuman what happens in the village stays in the village Suraya dan adik-beradiknya agak beruntung sebab mereka mendapat peluang untuk belajar membaca dan menulis aa, yang agak jarang berlaku pada zaman itu terutamanya bagi anak-anak perempuan. Ketika Suraya berusia 13 tahun, bapanya memutuskan untuk menjodohkan Suraya dengan seorang pemuda di kampung itu yang berusia 20 tahun. Pemuda ini bernama korban Ali. Ketika majlis perkahwinan Suraya berlangsung, keluarga Soraya memberikan sebuah kendi tembaga sehelai pemaidani, sebiji pelita dan sedikit wang tunai sebagai dauri perkahwinan anak perempuan mereka masa berlalu dan sepanjang perkahwinan Suraya dan Korban Ali, mereka dikurniakan sebanyak 9 orang cahaya mata termasuk 2 orang bayi yang meninggal sebaik saja dilahirkan. Korban Ali ni bukan seorang suami yang baik. Dia bersikap pemalas dan cenderung untuk melakukan kerja-kerja berunsur jenayah kecil. As long as the job is easy and he'll make a small profit, he will do it. Kalau di luar rumah pun Korban Ali ni tak segan silu untuk menunjukkan perangai buruk dia dekat rumah lagilah dia menjadi-jadi dia selalu pukul isteri dia, dia cepat naik tangan dengan anak-anak, dia bersikap panas baran, suka marah tak tentu pasal. Contohnya, menurut cerita Zahra, iaitu makcik kepada Suraya, pernah sekali ni, korban Ali memukul Suraya kerana makanan tengah hari yang Suraya masak tak cukup mewah. Sedangkan korban Ali sendiri tak bagi duit pada Suraya. Jadi, dia cuma masak apa yang ada macam itulah perangai buruk dia. Ada sekali ni pula Suraya dah tak tahan kena lanyak dengan korban Ali, lari ke rumah ibunya dalam keadaan muka berdarah, muka pecah lepas kena pukul dengan suami dia. Selama seminggu Suraya tak mau balik ke rumah dia, sampailah korban Ali datang ke rumah mak ayah Suraya dan memujuk Suraya. Dia buat drama air mata um minta maaf dengan bapa Suraya dan akhirnya Suraya pun lembut hati dan balik ke rumah dia. So kenapa Suraya tak tinggalkan suami dia? Satu ini zaman yang berbeza. Yang kedua kalau korang tahu people who are usually in an abusive relationship they find it hard to leave because their normal meter is usually broken dan macam aku cakap tadi zaman berbeza kalau masa tu dia tinggalkan suami dia dia takkan hidup tenang dekat kampung tu Suraya tak berapa disenangi oleh penduduk kampung disebabkan oleh perangai buruk korban Ali dan dua orang anak lelaki Suraya yang pada masa masa tu dah meningkat ke usia remaja mula mengikuti jejak langkah ayah mereka walaupun kurban Ali ni sangat tak guna entah macam mana satu hari dia berjaya mendapatkan kerja sebagai pengawal di penjara dekat bandar berdekatan semasa berkhidmat di penjara tu Kurban Ali telah berkenalan dengan seorang banduan lelaki yang merupakan seorang yang berharta tetapi malangnya lelaki itu sedang menunggu hukuman mati. Lelaki ini sering dilawati oleh isteri dan anak perempuannya dan korban Ali mengambil kesempatan ini untuk ambil hati keluarga lelaki itu dengan memberi keutamaan kepada mereka semasa waktu melawat. Satu hari, korban Ali berpakat dengan banduan tadi. Dia berjanji akan cuba untuk menolong banduan tu melarikan diri dari penjara jika lelaki itu berjanji akan mengambil korban Ali sebagai menantunya anak perempuan banduan tu adalah seorang budak perempuan yang baru berumur 14 tahun pada masa itu. Yes, he is itchy for a new wife. Masalahnya, korban Ali sedar diri yang dia tu miskin. Dia tahu dia tak mampu nak menampung dua orang isteri dan dia tahu dia tak mampu nak tampung dua keluarga. Jadi korban Ali balik ke kampung dan berjumpa dengan seorang mullah yang tinggal di kampung itu. Mullah ni sendiri pun seorang penunggang agama nombor satu. Sebenarnya Mullah ni adalah bekas banduan juga. Dan dia baik dengan korban Ali Sebab korban Ali adalah satu-satunya penduduk di kampung Kupai Yang tahu kisah silam Mullah Hassan ni Tapi orang kampung yang lain ingat Mullah Hassan ni Memang betul-betul seorang yang warak Sebab dia selalu berserban Tasbih tak pernah lepas dari tangan Dia orang sanjung dia hari-hari bawa makanan ke rumah dia. Hidup dia selesa lah dengan berlakon sebagai seorang mullah. Jadi korban Ali pun bagi tahulah mullah Hassan ni apa yang dia nak dan mereka pun mulalah buat plan. Selepas beberapa hari, Mullah Hassan pergi ke rumah Suraya untuk bertemu dengannya. Mullah Hassan menyatakan tujuan kedatangannya ialah untuk menasihati Suraya atas permintaan suaminya sendiri. Gurban Ali mengadu pada Mullah Hassan, kononnya Suraya tak menjalankan tanggungjawabnya sebagai seorang isteri. Dia cakap kononnya Suraya ni pemalas, tak jaga anak, tak layan dia dengan baik, selalu marah-marah, ini itulah. Kemudian Mullah Hassan menyampaikan hasrat Gurban Ali untuk menceraikan Suraya. Masa ni Suraya tak cakap apa-apa dan dia cuma dengar je apa yang Mullah Hassan nak sampaikan dengan diam tapi Mullah Hasan ada lagi satu bom yang dia nak bagi dekat Suraya. Mullah Hasan menyampaikan hasratnya untuk memperisterikan Suraya setelah proses penceraian dia dengan korban Ali selesai. Apa yang Mullah Hasan tak tahu ialah pada masa tu Makcik Suraya iaitu Zahra berada dalam rumah tapi dia dekat dalam bilik lain dan dia dengar semua butir percakapan Mullah Hasan. Sarah naik marah dan terus keluar dari bilik dan menengking Mullah Hassan. Dia bantai cukup-cukup Mullah Hassan ni dan halau dia keluar dari rumah Soraya. Sejak daripada tu, Hassan rasa dia telah dimalukan dan mula berdendam dengan Soraya. Tapi lepas peristiwa ni, Soraya tahu dia perlu lakukan sesuatu. Dia perlu cari jalan supaya dia dapat teruskan hidup jika korban Ali menceraikan dia. Tanpa perlu berkahwin dengan lelaki lain. Ha, aku cerita sikit pasal Zahra iaitu makcik Soraya. Zahra ni adalah seorang perempuan yang sangat dihormati dekat kampung tu. Kalau ketua kampung adalah lelaki, Zahra adalah wakil bagi suara kaum wanita dekat kampung tu. Jadi bila ada satu keputusan penting nak dibuat dalam kampung tu, pendapat Zahra akan diambil kira. Dengan bantuan Zahra, Suraya mula bekerja sebagai pembantu rumah di rumah seorang mekanik kampung yang bernama Hashim. Pada masa ni, Hashim baru saja menjadi duda dan disebabkan dia selalu sibuk bekerja di bank bengkel ditambah lagi dengan Hashim tak berapa pandai nak menguruskan rumah dia bersetuju untuk mengupah Soraya untuk melakukan kerja-kerja seperti memasak dan mengemas di rumahnya setiap hari Hashim seorang yang agak lurus bendul dia mudah dimanipulasi dan inilah peluang yang dinanti-nantikan oleh korban Ali jadi kita recap sikit so far kita ada korban Ali suami yang tak guna Mullah Hassan Penunggang agama dekat kampung Kupai Dan Hashim Silurus Bendul Gurban Ali mula buat kerja dia. Dia mula meniup haba angin dekat sekeliling kampung bahawa sikap buruk Suraya makin menjadi-jadi semenjak dia mula bekerja di rumah Hashim. Gurban Ali dengan bantuan Mullah Hassan yang berdendam dengan Suraya mula menghasut orang kampung termasuk dengan ketua kampung. Kononnya Suraya telah curang pada Gurban Ali. Pada masa ni Suraya menjadi seorang yang pendiam dia dah penat kena buli dengan korban Ali dia penat dicemuh oleh orang sekeliling she simply stop speaking to everyone around her walaupun Zahra berkali-kali memujuk Suraya untuk membuka mulut dan membela diri dia tapi Suraya tetap berdiam diri Kemuncak kisah Suraya ialah apabila pada satu hari Korban Ali tiba-tiba menjerit-jerit di tengah kampung melemparkan kata-kata kesak kepada Suraya Di depan orang kampung, Korban Ali menjerit-jerit mengatakan kononnya Suraya telah curang pada dia dengan Hashim Orang kampung yang memang rata makan dengan hasutan Korban Ali dan Mullah Hassan sebelum ni mula bertindak ganas dan menyerang Suraya Tetapi Suraya berjaya diselamatkan oleh Zahra Zahra membawa Suraya dan korban Ali ke rumahnya dan mengarahkan supaya Hashim dan Mullah Hassan serta ketua kampung juga dipanggil untuk ke rumahnya. Setibanya di rumah Zahra, Hashim yang lurus bendul ni dan telah diugut oleh Gorban Ali dan Mullah Hassan mengiyakan semua fitnah terhadap Suraya. Aku tak ingat apa yang Mullah Hassan dan Gorban Ali guna sebagai ugutan kepada Hashim ni. Tapi kalau tak silap dia orang gunakan anak dia sebagai point untuk ugut tu. Hashim menuduh bahawa Suraya telah lama cuba menggodanya. Suraya berkeras menafikan tuduhan terhadapnya. Malangnya Suraya tak mampu lagi nak membela diri disebabkan desakan suaminya. Tambah lagi dengan ketua kampung yang tak berapa function. Suraya mengarahkan korban Ali mengemukakan bukti ke atas tuduhan yang dia kenakan. Tapi ketua kampung pula yang bantah. Ketua kampung cakap kalau ikut undang-undang dan adat kampung tu, kalau si isteri yang tuduh suami curang, isteri kena ada bukti. Tapi kalau suami yang tuduh isteri curang, isteri yang kena buktikan yang dia tak berdosa. It's a loose loose situation for Suraya masa ni macam mana Suraya nak buktikan yang dia tak bersalah sedangkan Hashim yang sepatutnya menidakkan tuduhan korban Ali tu sendiri fitnah dia lepas pada tu ketua kampung Hashim dan korban Ali pergi ke rumah ayah Suraya untuk meneruskan perbincangan yang penuh adil dan saksama sementara tu Suraya berada di rumah Zahra akhirnya mereka memutuskan bahawa Suraya bersalah dan Suraya akan direjam pada hari yang sama iaitu pada 15 Ogos 1985 keputusan tersebut disampaikan pada Suraya dan penduduk kampung semua diarahkan untuk pulang sementara mereka membuat persiapan di dataran kampung tersebut. Kaum wanita di kampung itu mula berkumpul di rumah Zahra lengkap berpakaian serba hitam bagi tanda berkabung. Mereka kemudian terus-menerus mengalunkan bacaan ayat al-Quran. Sementara itu Zahra menghadiahkan sepasang pakaian pengantin berwarna serba putih pada Suraya untuk dipakainya ketika menghadapi hukuman nanti. Pakaian pengantin ini sebenarnya adalah milik Zahra dan dia dah lama simpan baju pengantin tu dia tak pernah bagi dekat anak dia sendiri pun tapi dia bagi pada Suraya pada hari tu. Apabila sampai masa diiringi orang-orang kampung Zahra membawa Suraya ke dataran kampung. Beberapa orang lelaki ditugaskan untuk menggali sebuah lubang sedalam tiga kaki. Tangan Suraya diikat ke belakang dan kemudian dua orang lelaki telah menurunkan ke dalam lubang yang digali tadi. Kemudian penggali-penggali tadi mengisi tanah ke dalam dalam lubang itu supaya badan Suraya tertanam sehingga ke paras bahu. Sebuah bulatan dilukis di sekeliling Suraya dan jarak antara garis bulatan dengan Suraya ialah lebih kurang sebanyak 15 hasta. Batu pertama dilontar oleh ayah Suraya sendiri, kemudian giliran korban Ali dan kemudian giliran kedua-dua anak lelaki Suraya. Anak dia sendiri baling batu dekat dia. Seterusnya, Suraya dihujani dengan lontaran batu oleh segerombolan manusia histeria. Perincian peristiwa rejam Suraya ni agak grafik jadi aku tak boleh ceritakan secara detail Zahra yang tidak sanggup lagi menonton pembunuhan anak saudaranya berlaku hanya menunggu di hujung kampung sehingga semuanya selesai supaya dia dapat menguruskan jenazah Suraya oleh kerana penduduk kampung tidak bersetuju untuk membenarkan Suraya dikebumikan di kawasan perkuburan kampung mereka, Zahra telah membawa jenazah Suraya ke satu kawasan yang jauh dari kampung dan dia dikebumikan pada keesokan harinya. Jadi, dapat ke korban Ali kahwin dengan bini baru? dia tak dapat kahwin sebab dia tak berjaya keluarkan bakal bapa mertua dia tu dan banduan tu akhirnya dihukum gantung so no wedding for korban ali no new wife for him pada muka itulah pengakhiran kisah suraya um, kalau korang nak tengok filem suraya manu chehri ada di youtube korang boleh tengok mungkin tak ada orang yang akan tahu langsung kisah Suraya ni kalau bukan kerana penulis buku The Stoning of Suraya Manu Cihiri, iaitu Fridun Sahib Jan secara kebetulan satu hari dia menyusuri kampung Kupaye dan semasa dia melalui kampung tu kereta dia rosak dan sementara dia menunggu kereta dia dibaiki di bengkel Hashim Fridun telah bertemu dengan makcik Suraya iaitu Zahra Zahra menceritakan semua yang berlaku dekat kampung tu pada Fridun dan pada tahun 1994, Fridun Sahibjan telah menerbitkan sebuah buku yang menceritakan semua yang berlaku pada Suraya ini adalah satu-satunya gambar Suraya Manu Chahiri yang terselamat terima kasih kerana menonton sampai setakat ni, stay safe and I will see you on my next video bye